Guys, bertemu kembali kita ke siri belajar kertas kuning. Jadi apa topik kita hari ini? So hari ini kita akan belajar mengenai perbezaan breakout dan reversal melalui bacaan candlestick. Baik, reversal dan breakout ataupun rejection. Jadi ini ramai newbie ataupun yang dah lama pun masih confused. Pentingnya kita memahami konsep ini. Tak kira lah anda guna BBMA, FMCBR, SND, SNR. Kefahaman membezakan candle breakout dan rejection amat penting. Okay? So mari kita lihat candlestick breakout. Bayangkan dua garisan ini adalah garisan resistant. Okay? Jadi kita nak melihat breakout berlakunya pemecahan resistant ini, di mana di sinilah candle harus break paras resistant ini. So mari kita tunjuk dalam bentuk candle apakah contoh-contoh candle yang break resistant ini. Okey. Yang pertama adalah candle yang badannya panjang, bodinya besar. Ini open dia, ini close dia. So, candle ini haruslah close di atas paras resistance ini. Okey. So, ini salah satunya. Apa lagi contoh dia? Okey. Candle begini pun sama, pun boleh. Yang penting ini adalah contoh candle yang shadow, yang ada shadow. Jadi candle ini close-nya, bodinya harus pun close di atas paras resistance ini. So itulah candlestick breakout. Lagi kuat dia breakout, lagilah dia dengan niat dia untuk break tu ada. Dia break dengan bergaya. So ini antara contoh candle-candle yang boleh kita katakan sebagai breakout paras resistant ini. Resistant ini adalah support resistant boleh, garis-garis moving average pun boleh. Yang penting bila kita katakan candle itu break dan close melepasi, bodinya haruslah memecah paras resistance ini. So itulah dia antara contoh candle yang memecah resistance ini dan kita katakan candlestick breakout. Okay? So bagaimana pula dengan candlestick reversal ataupun rejection? Rejection bermaksud bila price naik di sini, dia gagal untuk pecah dan kemungkinan berpaling arah. Okay, so dia tertahan oleh benteng resistant ini. So apakah contoh-contoh candlestick reversal ataupun rejection? Mari kita lihat. Okay, yang pertama adalah candlestick yang ada shadow panjang di atasnya. Candlestick ini menandakan tekanan seller daripada atas. Okay, dan bodinya gagal untuk close di melepasi resistance ini. So katakan candle ini begini, ini pun boleh rejection. Sebab apa? Sebab bodinya di bawah, shadow tembus, itu adalah masih dikatakan sebagai rejection ataupun shadownya cuit sahaja paras resistance ini. So ini pun adalah candle rejection. Yang penting bodinya tak melepasi resistance. Okay. Satu lagi contoh adalah gabungan dua candle. Candle ni cute, comel. Okay. Katakan candle ini di sini. Okay. Dia bodinya gagal melepasi resistance ini. Kemudian lahirnya candlestick ini. Candlestick seller ni. So inilah engulfing sell. Dan engulfing sell ini adalah tanda rejection juga pada paras resistance ini. Ini kalau kita lihat melalui gabungan dua candle. Untuk candle pertama sahaja pun itu dah dipanggil rejection. Okay, so ini adalah engulfing. Apa lagi contoh dia? Okay, bagaimana kalau candle dia bull yang besar macam ni? Okay, jangan takut. Bull yang besar ini, sekiranya bodinya masih gagal melepasi resistance, itu tetap kita panggil sebagai rejection. Okay, kalau dia close di atas ni, itu bermaksud dia pecah, breakout. Jadi besar mana bodinya, kalau dia masih close di bawah line resistance ini,
itu adalah tanda dia tak berjaya melepasi benteng ini, dan kemungkinan akan diikuti oleh candle bear begini sebagai contoh. Walaupun bear ni kecil, bull ni besar, gabungan ini tetap kita katakan sebagai rejection. So inilah candlestick rejection, iaitu bodinya tak melepasi paras resistant. Untuk candlestick breakout, bodinya harus melepasi. Besar kecil pun sama, tapi sebaiknya besar. Itu menunjukkan dia nak break dengan bergayanya. So itulah dia pandangan mengenai candlestick breakout dan reversal. So semoga video ini bermanfaat untuk anda dan membantu anda untuk membuat keputusan dagangan. Dan suka saya nak ingatkan, kesemua bentuk-bentuk candle ini bergantung kepada closing candle. Candle yang dah tutup sahaja barulah kita dapat membuat keputusan sama ada dia breakout ataupun reject. So harap video ini bermanfaat. Terima kasih. Terima kasih kerana menonton, dan sekiranya anda rasakan video ini sangat membantu, jangan lupa like, subscribe dan juga share kepada rakan-rakan anda yang lain. Jumpa anda di video yang seterusnya.